keikhlasan. Tetapi dia perlukan latihan. Macam menyumbang ni, saya tak boleh nak sedekah ustaz. Sebab apa? Tak ikhlas. Belum apa-apa kata tak ikhlas. Sebab dia perlukan latihan. Ikhlas tu mari kemudian. Bukan masalah ikhlas tu kita boleh tentukan. Ah ha, ikhlas tak ikhlas, saya kerja tak takaful, ikhlas saya ikhlas lah. Tak boleh gitu. Tapi perlu dibentuk. Bahkan Nabi didik begitu. Datang sahabat bertanya kat Nabi, datang bertanya Nabi, "Ya Rasulullah, ayu sadaqati a'zamu ajra?" Datang sahabat Nabi jumpa Nabi, "Wahai Rasulullah, bilakah sedekah tu dia jadi besar pahalanya?" Tengok Nabi didik hati orang. Nabi kata, "Antasaddaqa wa antas sahihun syahihun takhshal faqra wa ta'mulul ghina wala tumhil hatta balagatil hulqum qulta li fulanin kaza wa li fulanin kaza wa qad kana li fulan." Hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, hadis yang kuat, muttafaqun alaih. Nabi kata, ketika mana besar sedekah? Nabi kata, ketika engkau bersedekah itu, yang pertama engkau sihat. Nampak? Dia latihan. Sebab apa? Ketika sakit, nafsu dah tak kuat. Ketika sihat, nafsu nak macam-macam. Ketika itu, kita sekat nafsu. Seringgit, 50 sen masuk dalam Masjid Fatimah Az-Zahra. 50 sen kita beli gudang garam sebatang. Ah, bukan senang tu. Dia fikir singgit dapat 2 batang gudang garam. Tiba-tiba dia korban ke 50 sen dan masih lagi merokok. Tak apa, isaplah rokok. Bacalah bismillah. InsyaAllah ikhlas. Nak ceritanya, dia lah kat situ, nafsu dia sedang kuat. Nafsu sedang kuat dalam keadaan dia sihat. Yang kedua, syahihun. Syahih ni bukan bakhil. Bapak kepada bakhil. Sebab kalau kita baca kitab Fiqhul Lughah, fiqh bahasa. Ada kitab, nama dia fiqh bahasa, fiqhul lughah. Nama-nama binatang, nama-nama sifat, nama-nama macam-macam. Nama unta tuan-tuan 400 orang nama unta, 400. Bahasa Arab. Singa 200. Awal yang datang, nama dia sekian. Awal yang putih, awal yang hitam, awan berhujan lebat, hujan kurang lebat, awan kosong, macam-macam awan. Tiba mari bab darjah kebakhilan. And antara syahih dan bakhil, jarak dia tuan-tuan 5-6 kalimat. Nabi menggunakan perkataan syahih, dia tak guna bakhil. Nak ceritanya, sangatlah bakhilnya. Ketika engkau bakhil, sedekah pahala besar. Ketika bakhil, ikhlas tak? Tak ikhlas tuan-tuan. Tapi perlu kepada latihan agar bakhil itu dapat kita bunuh dia dengan kita didik hati kita agar dia jadi ikhlas. Sebab dia perlukan latihan.